Mana yang lain ni? Dengar tak Madam cakap? Dengar, Madam. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and very good morning. Alright, we start with Umm Kitab Fatihah. Mana lagi yang lain ni? Kenapa sikit sangat lagi ni? Berapa orang ni? Kenapa sikit sangat? Kita dah stop sampai mana? Lupa dah. Yang LG dengan Mak tu dah settle kan? Dah. Ya, okay. So, hari ni kita buat untuk lukisan tu lah mechanical wave ni. Alright, so mechanical wave we have two equation kita ada dua. One is for the particle, another one is for the wave. So, dia punya formula adalah Y equals to, tak terang pula. Y equals to A sin omega T plus minus Kx. So, you need to know plus minus this one adalah refer kepada direction. So, kalau for plus adalah to the left, kalau minus adalah to the right. Okay, Y adalah displacement from equilibrium, X is the distance from the origin of distance because this X adalah represent particle Particle tu bergerak atas bawah. And then MA adalah amplitude, K adalah wave number, the formula is K equals to 2 pi over lambda, omega is the angular frequency, the formula is omega equals to 2 pi F equals to 2 pi over T. Okay, so this formula kita boleh pakai juga kalau you tengok dia ada bagi bawah alternative form. So if you get your equation signs ni, sepatutnya lepas sign must have this one. Kena ada bracket. So tapi kalau you punya sign tak ada bracket, so maksudnya dia kena kembangkan lah. So you kena kembangkan dia. So 2 pi darab dengan T over T, so you get 2 pi T over T. So you kembangkan 2 pi darab dengan X over lambda. So you will get this formula lah. So kalau you nampak sains tak dia kembangkan, so you kena kembangkan. Okay. So Madam terus pergi kepada this one. Madam ada bagi ni gambar burung ni. So kalau you tengok ni adalah burung dia duduk atas pelampung. Kita ikat burung ni, burung tu tak boleh terbang lah. So ini adalah ocean ataupun you bayangkan you mandi dekat, nampak orang mandi kat laut and then dia pakai pelampung. So what happen, the person ataupun this bird, dia hanya only can gerak up and down. So dia adalah act sebagai particle. So dia tak akan bergerak to left or right, dia hanya bergerak up and down. And your wave here adalah moving to the right lah, sebab dia bergerak ke sana and they give you 4 here. 4 here is from crest to crest. So actually this is lambda and also they already give you the ocean wave from crest to crest adalah 4. So actually that's one is also lambda lah. Okay, and the V here adalah represent the speed of wave. So kena faham dalam kes ni you akan ada dua speed. Satu adalah speed of wave, another one is the speed of the particle. Speed of wave is represent the ocean lah, the wave bergerak to the right ni. Kalau speed of the particle, you kena guna HHM punya formula which is plus minus omega square root A squared minus Y squared. Sebab because in HHM actually we are talking about particle. Kita ingat tak kita cerita pasal pendulum. Pendulum tu partikel yang bergerak seperti circular motion. So that's why kita akan gunakan HHM punya formula for speed lah, V equals to plus minus omega square root A squared minus Y squared. So please be careful, look at the question because sometimes the question number A they ask you to find speed, velocity. Number B dia suruh cari velocity juga. One is the velocity of the wave. Kalau velocity of the wave, you need to use V equals to F lambda. This is the only formula lah untuk wave. Because wave refer kepada lambda. Lambda. But kalau untuk particle,
we are talking about amplitude, displacement and also the omega. So kita kena be careful kalau you tengok dekat dalam nota yang ini pun dia ada cakap pasal the different. This one. There are two things yang kita akan tengok. Satu adalah the speed of the particle, another one is the speed of the wave. So speed of the particle, the symbol is Vy. The speed of the wave is V. Why is Vy? Because it's moving up and down. Kalau you tengok dekat this one, it's only moving up and down. So the formula that we will use adalah formula HHM. Ni formula HHM ni formula HHM. Okay, and for the wave propagation velocity, we will use formula V equals to F lambda because it's talking about the wave propagation, pergerakan wave. Okay, so tengok kepada tadi balik, tengok dekat ni, ni burung ni. So burung ni bergerak, dia act sebagai particle. While another one, ocean ni akan bergerak sebagai wave. Okay, so they give you formula y equals to x, y xt equals to 0.8 sin 2 pi. So if you look at here, your sign here is not a bracket. Dia tidak start dengan bracket. So what we need to do, you kena kembangkan. So bila dia tak start dengan bracket, tak boleh pakai formula tu. So you kena kembangkan that formula lah. So I kembangkan formula ni. So I will become y xt equals to 0.8 sin, this one darab, buka bracket. Mesti after sign buka bracket. 2 pi x over 4, kembangkan lagi, 2 pi t over 2. So what do we understand here? When it's a negative, negative meaning is moving to the right. So your wave ni tengah bergerak ke kanan lah. So betul lah, dia punya pergerakan adalah ke kanan. Okay, after you kembangkan, baru tulis general equation. Chapter ni mesti bawah dia letak general equation lah. So my general equation adalah y xt equals to a sin. But this one is x. Selalunya kita buat omega t. But we have to look lah, your equation now adalah kx minus omega t. So dia boleh just terbalik. Dia boleh omega t in front, kx in front. It's up to the question given. So your amplitude adalah 0.8. 2 pi over 4 adalah k. 2 pi over 2 adalah omega. So you kena buat dia punya perbandingan lah. So kalau saya buat ni perbandingan dia. Ni satu kumpulan. Ni satu kumpulan, perbandingan dia lah. Okay, and be careful and the unit. So unit U in meter and second. So there are no problem lah because this all in SI unit. Okay, so the question asks you use the same axis. Okay, you kena guna axis yang sama tapi dalam solution I ni I buat axis berbeza lah. Nanti kita buat last kali baru kita buat same axis. Okay, they ask you to sketch graph y against x and also y against x. So what's the difference between 1 and 2? The number 1, they ask you to sketch when t adalah 0. The second one when t is 0.5. So meaning they are different time. Okay, saya bayangkan ni. Okay, bayangkan ni. Ini gambar ni tadi. Okay, when t adalah 0, you macam kamera. You ambil takat gambar. So you dapat ni. Okay, burung ni duduk kat sini masa ni. Masa t0, burung ni katakanlah let's say duduk kat sini. Adakah when t is 0.5, do you think that the bird will be the same position? Sama tak? Mungkin burung tu dah berada di atas sikit. Atau mungkin burung tu berada di bawah lagi. Kalau ikutkan tadi yang ini dia punya initial lah. Mungkin dia berada kat sini. Dia punya apa tu? Pelampung tu. Faham tak saya nak cakap ni? Faham. Maksudnya macam ni, you bayangkan you pergi ocean, you bawa kamera. Okay, you bayangkan adik you pergi ke apa siapa lah yang pergi, you nampak ada orang dekat situ. Okay, that is your object. Objek you adalah orang yang naik pelampung tu ataupun budak, you nampak orang naik pelampung. Okay, you ambil kamera, you tekan at 0. And then you tunggu 5 minit ke 10 minit ke you tekan gambar lagi. Is it the person or that child, ada budak tu akan the same position? No, it will be not the same position. Sebab Madam, Husna nak join. Dia bukan mau account. Okay, cute. Alright,
So that person will that budak dia tak akan sama because they are at according to the time, masa time bergerak dia akan bergerak up down up down up down. So we don't know which position dia akan duduk. So that's why for the graph when t is 0 and t equals to 0.5, you will not get the same graph. Graph you akan berbeza. Because when we're talking about x, we are talking about the particle. Particle ni bergerak macam mana. Kita bukan cerita pasal wave tau. When we talking about x, actually we are focusing on the particle. So saya tengah fokus dekat bird ni lah. Okay, masa T0 saya tak tahu bird tu duduk mana. Saya tak tahu masa sama ada dia duduk kat equilibrium atau dia duduk kat maximum. I don't know. Okay, when T is 0.5, I also don't know. Either is duduk kat equilibrium atau dia duduk dekat maximum A or negative A or in the between. I don't know. So how to calculate this? So that's why I give you a solution. You kena buat table. Memang dengan I memang buat table lah. Okay, kenapa? Because it's easier for you. You don't have to complete this table. Kita akan hanya buat 1 or 2 table saja. Okay, macam mana? Okay, kita buat first kali yes. First question when they ask you when t is 0. So I buat when y against x, graph when t is 0 second. So tulis 0 second. Mereka tak tahulah awak tulis ke, tak tulis ke. Okay, now we are talking about x. So your graph mesti y lawan x. Mesti duduk dalam meter lah because we are talking about unit, dia SI unit kan, meter. Okay, now x adalah duduk dekat mana? Kalau you tengok dekat sini, xu adalah duduk dekat sebelah k. So xu adalah duduk dekat sebelah k. So kita akan dapat k equals to 2 pi over lambda. So equals to 2 pi over 4 lah. Which is you akan dapat lambda equals to 4. Tak ada masalah lah. Lambda adalah 4 meter. Okay. So x ini adalah dalam meter. Okay. So kita akan bahagikan lambda itu kepada 4 section. Faham tak kenapa saya bagi pada 4 section? Sebab satu cycle kita boleh pecah 4. So lambda you satu cycle. Lambda adalah from crest to crest. Sebenarnya dia satu cycle. From crest to crest. Okay, maksudnya from crest ini satu. Yang ini bawah. So dia gabung, dia akan dapat satu cycle lah. So lambda tu. Okay, so lambda ni I will divide into 4. So yang here akan dapat 4 over 4. Lambda over 4 lah. Lambda over 4. Okay, saya buatlah betul-betul lambda over 4. 2 lambda over 4. 3 lambda over 4. 4 lambda over 4. Okay, so your lambda tadi adalah 4. So you akan dapat here 4 divided by 4, 1. 1 over 4. Bukan, 1. Sorry. So yang ini you bahagikan dia. So 4 bahagi 4 lah kan, you get 1. So yang ini you akan dapat 2, 4 bahagi 4, you akan dapat 2. This one 3 over 4, you akan dapat 3. This one 4 over 4, you akan dapat 4. So meaning, you punya bahagi ni you akan pecah kepada 1, 2, 3, 4. Secara kebetulan dia number 4 bukan sebab saya bagi 1, 2, 3, 4. Because lambda over 4 you get 1. Sebab tu. Okay, apa yang you kena buat dekat sini? You kena letak 0 because we want to know the starting point dia start kat mana. 1, 2, 3, 4. Kenapa 1, 2, 3, 4? Sebab dia lambda over 4, 2 lambda over 4, 3 lambda over 4, 4 lambda over 4. Sebab kita nak buat satu cycle. Ingat tak graph saya cakap you kena buat satu cycle. So satu cycle kena pecah 4 quadrant lah. So that's why kita akan buat ni. Tetapi you tak akan buat semua. So in exam you don't have to complete all. You just need to know what is your lambda. So divide by 4 you kena start with these 2. So yang 2 ni kita tak akan buat. Why kita tak akan buat? Because we want to know what is the initial starting point dia tu. Okay, tak faham tak apa, nanti salin je lah dulu. Okay, so kita start dengan T0, X0. So apa yang you kena buat? Gunakan formula tadi. Y, X0, T0. Ni saya ambil formula tadi.
yang telah dipecahkan tadi, sin 2 pi 0 over 4 minus 2 pi 0 over 2. So if you look at my equation here is 0, here is 0. Why? Because it's 0, 0. Because I want to know what, dia starting dekat mana? Dekat sin ke dekat cos? Okay. So if you look at here 0, 0. So what happen when sin 0? So semua akan jadi 0 lah. So 0.8 sin 0. Tekan calculator. Ingat ni mode radian. So apa jadi kalau sin 0? 0 lah kan? Kan sin 0, 0 right? Betul tak? Saya ni calculator saya tak ada ni. Dia tidur lah. Pergi makan dulu lah ni. Size 0 bukan 1 ke? Saya tak apa tahu. Sekejap. Saya tengok. Ini. 0, madam. Sin dalam red tau. Ni apa ni? Red. Sin. Mana sin dalam calculator dia? Aku tak tahu nak pakai ni. Mana sin? Sin 0. 0 lah. Masa ada 1. Oh, ingat salah. Okay, so meaning I know when x is 0, my y is 0. So my starting point adalah here. Nampak tak ni? Saya tengah buat starting point. Okay, I have two possible answer. Either is going up or going down. So that's why I need to do the second table. Tapi kalau saya tahu dia duduk kat atas, saya tak perlu buat. Nanti ada soalan you tak perlu pun buat for the second table. Okay, kita kena buat for the second table. So when y, x tadi adalah 1. Tapi your t is 0. Sebab ini adalah xt. Kan? xt kan? Xt. xt. Sekarang ni I guna my x adalah 1. But my t still 0. Because we freeze the time. Ini tak kat gambar. Time you 0. Time you tidak. You dah stopkan time tu. Okay, 0.8 sin 2 pi, ini x kan? 1 divided by 4 minus 2 pi 0 lah sebab tu still 0. Betul tak? Okay. So yang ini akan jadi 0. Yang ini akan jadi apa? 0.8 sin, ini akan jadi pi over 2. Tekanlah calculator. Sin pi over 2. Sin minus sin pi. Tak tahu pi ni dekat mana. Nampak tak pi? Ni bawah ni. Pi over 2. It's 1. So saya dapat 1 lah. So my answer is 0.8 lah. So meaning dia duduk dekat positive 0.8. Okay, so apa yang saya tahu ni maksudnya bila dia x adalah 1, dia duduk dekat 0.8 here. So, do I need to do the next one? Tak perlu sebab I already know my graph adalah bentuk sine lah. So, dia akan jadi bentuk macam ni. Satu cycle je. Jangan buat banyak-banyak cycle. So, this one 2, this one 3, this one 4. This one tambah lah. Negatif. Oh, negatif saya tu macam saya ingat sikit kan. Dia kat situ. Sini. Negatif 0.8. Okay. Boleh tak? Boleh. Boleh, madam. Alright. Okay. So kita buat untuk the second one. When t is 0.5. So kita buat yang this one is 0.5 second. Meaning you, mula-mula tadi you pergi pantai, you takat gambar. Okay, you tunggu 0.5 second, you takat the same thing lah. You takat dekat tempat yang sama tapi after 0.5 second. So you punya burung tu dia tak akan duduk tempat yang sama. Dia akan shift. Dia bukan shift, dia going up or down. I don't know lah dia pergi go up or down, so kita kena check. Okay, the same thing. Kita akan pecah kepada 4. Tapi dalam you punya table ni ada 5 sebab apa? You always start from 0. Because we want to know where is the initial starting point dia. So yang ini akan jadi 1, 2, 3, 4. Kenapa 1, 2, 3, 4 Bukan sebab saya ikut 1, 2, 3, 4 because this one adalah lambda over 4, 2 lambda over 4, 3 lambda over 4, 4 lambda over 4. Bukan sebab 1, 2, 3. No. Dia tak semestinya 1, 2, 3. Dia kena follow apa you punya lambda. Okay, so kita masuk kepada equation tadilah. So apa equation kita tadi? Y
Your XU now 0 but your T is 0.5 equals to 0.8 sin. Saya tiru atas lah. 2 pi XU adalah 0 over 4. Tapi your T adalah 0.5. 0.5 over 2. Okay. Kalau awak tengok dekat sini apa yang saya masukkan. X0, 0. T 0.5, 0.5. So itu yang saya masukkan lah. Okay, so this one akan jadi 0. So you will get 0.8 sin negative. 2 cancel, so it's become 0.5 pi. Okay, so marilah kita tekan calculator. Sin negative 0.5 pi. Boleh ke? Ada dapat negative 1. So here I will get negative 1. So my graph adalah ini. So saya letak kat sini negative 0.18. So meanings when when x is 0, your starting point adalah dekat negative 0.8. So this is your starting point. Okay, perlu ke saya buat the next table? Gegap dia. Nak jawab. Nama kan? Ni kelas apa? P4. Boleh ke saya buat? Perlu ke saya buat the next one? Tak payah. Kena tak payah. Kenapa tak payah? Sebab dia sudah kan negatif kan. Yes, because we already know dia punya shape dah kan. Because dia adalah dekat negatif. So dia akan jadi satu cycle lah. So kita akan buat macam ni. This one 4. Mesti 4 So 0, 1, 2, 3, 4. Yang ni tak kena ni. So I padam balik. So satu puncak berakhir dengan crest. Dia mesti berakhir dengan crest. So this one adalah 0.8. So if you look at your graph, madam, my graph is sine. Kenapa boleh tiba-tiba jadi negative cos? Because of the time. So that's why untuk case this one is mechanical wave. For HHM you don't have to worry. You just follow. Kalau cos, sin, you tak perlu letak nilai. Tapi kalau untuk case mechanical wave, when we talking about we have particle and wave, you need to use this method lah. You kena pakai table. So table you hanya buat yang mula-mula sahaja. You don't have, if you get the value is negative or positive amplitude, so you terus pakai. Tapi kalau you dapat 0, you need to put second lah. Your answer sebenarnya untuk table ni ada 2 jawapan je. Sama ada dia positive, negative amplitude atau 0. Kalau you dapat lain macam, so something wrong lah sebab your graph tak ada phi. Your graph sentiasa start dekat amplitude atau 0. Let's say, madam saya kira, I tekan calculator, I kira I dapat 0.5. Must be something wrong with your calculation. Either you terlupa nak tekan mode radian atau you tersalah letak nilai. Your answer here ada 2 possible. Sama ada amplitude or 0. Okay, boleh tak? Okay, so dalam case ni tadi, dia ask you to draw in the same graph. So sebenarnya you kena buat dalam same graph. Tapi I pecah sebab I want to show you lah how to do this. Okay, kalau dia ask you to do in the same graph, so you kena buat lah graph yang sama. Axis yang sama. So this is YY, this is my M, this is my X. Okay, so first graph you adalah bentuk sine. Buat je bentuk sine. So yang ini adalah 0.8, this one adalah negative 0.8. So this one is 0, 1, 2, 3, 4. So ini adalah graph, kena tulis lah when T adalah 0 second. So the second graph adalah bila dia adalah 0.5.
So you kena start from here, dia kat puncak dekat 2. And then dia berakhir di 4. So yang ini you letaklah when t is 0.5 second. So kalau exam dia suruh lukis 2 graph in the same axis, so this is your graph sepatutnya. Boleh. Itulah ada music pula dah, dia makin dekat. Boleh. Budak tu dia makin dekat. Okay. Kita masuk kepada the next one. Okay. This one adalah Y against T for particle when X adalah, so ini dia minta graph bila particle tu adalah 2 meter. Okay. So dekat sini saya letak 2 meter. Okay, apa maksud dia? Tak faham lah. Okay, macam case tadi, you fokus dekat particle, you fokus dekat pelampung tu, dia moving up down. Okay, yang ini, pelampung tu, dia dah fix dekat 2 meter. Maksudnya, ombak kan, dia memang tak kisahlah ombak datang 2 ni, berapa-berapa ke, dia sentiasa 2 meter. Dia tak bergerak up down dah. Tak faham dah tu. So meaning dalam case ni, particle you fix at that point. Dia is not moving up and down, up down, up down. Dia fix x 2 meter. Maksudnya dalam kes awak ni, partikel awak ni kayu je lah. Saya letak kayu. Kayu tu tak kisahlah dia kena ombak ke, tak kena ombak ke. Dia 2 meter je. Dia tak akan bergerak ke tempat lain. Okay. So, the same equation that we will use but now is T. They ask you about time. Okay, bila you cerita pasal time, you kena fokus dekat period lah. So again, kita akan start dengan 0. Tetapi kolom yang ni semua adalah period punya. So kita akan pecahkan T over 4, 2T over 4, 3T over 4, 4T over 4. Kenapa madam bagi 4? Sebab untuk completekan satu cycle, satu period. Period adalah time taken to complete one cycle, right? So kita boleh pecahkan dia kepada 4 kuadran. Kita boleh pecahkan dia kepada 4 kawasan. Okay, how to find period? Okay, you need to find period from the omega. So what is your omega? Omega you adalah ni, yang ni. Tak nampak dah ni. Omega you adalah 2 pi over 2. So omega you adalah 2 pi over 2. Buang-buang dapat pi lah. So omega adalah 2 pi over t because I want to find t sama dengan pi. Pi cancel. So t akan sama dengan 2 second lah. Betul kan? Betul tak? Betul. Betul aja, tengah makan aku rasa ni. Okay. So 2 second. 2 seconds, so kita akan pecah sini lah. So 2 divided by 4, you get here 0.5 lah. 0.5, 1, 1.5, 2. Betul lah. Sebab dia kan berakhir dengan 2. Okay, so kita masukkan nilai. Apa formula dia tadi? Formula dia adalah Y, XU 2, TU 0. Sama dengan, saya pun tak hafal apa dia. 0.8 sin 2 pi 2 over 4 tolak 2 pi 0 over 2. Okay, this one cancel. So tinggal ni. So ini akan cancel. So tinggal 0.8 sin pi. Okay, kita tekan sin pi. Sin pi. Jawapan dia 0 lah. So you akan dapat 0. Kalau 0 ni problem lah. Tak seronok ni kalau 0. Sebab you kena cari satu lagi. Sebab you don't know dia moving upward or moving downward. You don't know is sign positive or sign negative. So you kena buatlah yang satu lagi. Y 0.5, 0.8 sin 2 pi 2 4 sebab constant. So 2 pi 0.5 over 2. Okay, so this one problem lah sebab semua ada nilai kat sini. So yang ni potong boleh cancel, yang ini cancel ni. So you dapat 0.8 sin pi minus 0.5 pi. So akan dapat apa? Pi
pi tolak 0.5 pi. Dapat apa? Oh, memang tak dapat apa. Okay, so sin pi tolak 0.5 pi. So saya dapat 1. So dapat 1. So 0.8 1. So jawapan dia 0.8. So my answer is positive lah, 0.8. Perlu ke saya buat yang lain? Tak perlu. Because I already know when it is at 0.5, dia duduk dekat 0.8. How do I know my 0.8 ni boleh terima? Betul tak jawapan saya? So I look at here. This is 0.8. Sama tak dengan amplitude? Yes, sama. Because your answer here is only two possible answer Either is positive or negative amplitude or 0. Let's say you calculate, madam I get 0.6. Mesti salah you kira tu. Something wrong dengan calculation you. Jawapan you either amplitude or 0. Okay, so your graph adalah bentuk macam ni lah. Tu ke macam saya ingat dah dia. Okay. Negative 0.8. 1.0. 0.0. Okay. Boleh tak? Boleh. Boleh. Saya rasa bila Boleh. ragut sekejap. Something wrong lah. Ada kena lukis V tak? Lupa lah. Sekejap tengok dia punya lukisan ni ada V tak? Dia pula. Awak punya. Kalau tak silap saya mesti kena ada V. Kena ada V. Semua ni kena tunjuk V. Tengok balik. Macam kena ada lukis V. Nak tunjukkan dia moving to the left or to the right. Okay dah habis. So yang ini ada 3 je kan soalan dia. Okay ni dah siap, boleh lekat lah dalam nota. So kalau nampak soalan macam ni tolong buat table. Ya, saya tak nak you buat suka hati sebab saya takut you akan salah nanti. Okay, kita tengok expression. Ini wave, tak ada suruh lukis graf Ada. Ni banyak dah pula. Lukis graf. Okay. Kalau you tengok ni, ni bagus lah ni. Banyak betul dia suruh lukis graf ni. Okay. Cubalah try buat ni. Yang ni saya tak buat lah. Yang ini awak kena. Dia nak beli ARC pula. Okay. So cuba try nanti saya nak tengok awak cuba try buat ni. Sebab yang ni bagus ni. Dia ada suruh lukis graf. Displacement lawan distance. So maksudnya ini adalah graf lawan X. Tapi TU adalah 0. And dia dah bagi tahu dah X tu adalah di antara 2 lambda. Oh 2 lambda. So you kena buat 2 kali cycle. Kenapa 2 kali cycle? Sebab satu ni lambda. So you kena buat 2 kali cycle. Sebab dia nak 2 lambda. Okay, yang ini pun Y lawan X. Tapi dia nak bila 2 cycle juga. Tapi when T is 0.25T. So maksudnya dekat table nanti dekat you punya equation you tu you kena masukkan lah 0.25T tu kena cari nilai T. Dekat equation Y sama dengan X, T tu semua tu lah. You kena masukkan nilai T tu. Okay. Lepas tu number D tu dia suruh sketch graph Y against time. So Y against time. So yang ini bila tu ini pun nak 2 kali. So dia nak 2 kali cycle. Okay, macam mana nak tahu graf table saya nak buat start yang mana? Senang je. Okay, kalau dia minta suruh graf Y against X. Okay, pertama sekali you buat macam ni. Kalau dia minta Y against X. So, tulis yang pertama atas tu dia bila T adalah apa? 0. So, ini adalah constant. So, table you tak perlu buat semua. Actually, sebenarnya you perlu buat 2 sahaja. You buat 2. Okay, so yang ini akan jadi apa? X dengan Y lah. Fokus dekat mana ini yang dekat table ni. Table tu adalah refer kepada graph. Okay, sentiasa start dengan apa? 0. Okay, cuma X, when we talking about X, unit X adalah apa? Meter. So meter, period ke lambda? Lambda lah.
So yang ini akan jadi lambda over 4. So you kena carilah lambda. Lambda U dalam kes ni berapa? Saya pun tak tahu lambda U berapa ni. Ini kena kira ni. K sama dengan 2 pi over lambda. So pi over 2, pi cancel. So lambda U tu adalah 4. Sebab ni bawa naik atas, so 4 cm. So maknanya 4 divided by 4 akan jadi 1 cm. Sebab dia dalam cm ni, so kena be careful lah. So ini kena dalam cm. Semua ni kena dalam cm. Ni semua ni kena dalam cm. So buat macam saya buat tadi, masukkan satu-satu, so you boleh tentukan bentuk graf. Okay, boleh tak? Boleh tak yang ni buat? Nanti dah kat tutup pun saya rasa ada kot soalan macam ni. Ke tak buat tutup? Okay. Alright, macam soalan nombor D ni, dia minta Y against time. So maksudnya atas you kena letak, mesti ada constant. Dia tak boleh dua-dua nak bergerak dia mesti X constant. Dalam syllabus you mesti salah satu constant. Sebenarnya dia boleh dua-dua. Kalau dua-dua tu masuk universiti lah baru boleh belajar. Dalam syllabus you dia tak belajar dua-dua tu. You hanya belajar salah satu saja. Okay, so yang ini akan jadi table apa? Table adalah based on your graph. So ini T, ini adalah Y. Okay, so always start from 0. Kenapa always start from 0? Because we don't know what is the initial. Kita tak tahu initial dia dekat mana. We don't know. Okay, when we talking about T, unit second, so this is a period. So ini akan jadi T over 4. So you kenalah cari period kat sini. Dalam kes ni saya tengok jawapan dia, period dia bagi 1 saat. So maksudnya 1/4 lah ataupun 0.25 0.25. Macam itulah. So terus buat. Cubalah try buat. Bagus ni soalan ni. Bagus tu. Okay, buat. Okay. Kita masuk kepada the next one. Yang lain tu boleh buat sendiri. Okay, saya masuk kepada superposition of wave. Okay, state the principle of superposition of wave for constructive and destructive interference. Use standing wave equation. Compare between progressive and standing wave. Okay, so kita nak cari apa itu principle of superposition. Okay, what do you understand about the word superposition? Superposition berlaku Superman. What is meant by super? Super ni bagi bagus lah. Maksudnya dia adalah makin kuat, bertambah. Resultant of displacement at any point is the vector sum of their individual displacement at that point. Maksudnya hasil tambah Y1 tambah Y2. Dan dia mesti berlaku ada at least 2. Dia tak boleh sorang-sorang. Dia kena ada 2 baru boleh berlakunya superposition. Okay, there are 2 type of superposition, constructive dengan destructive. Dan dalam linear outcome only state. State keluar kat mana? Keluar dekat UPS. So tak perlulah. Susati boleh ni kan, boleh refer notes. Okay, constructive adalah berlaku dekat mana? Constructive berlaku when there are 2 paths in the same direction and produce large. Maksudnya dia menghasilkan lagi besar. Okay, kalau destructive dia adalah 2 paths in opposite direction. Yang ni same dan dia akan menghasilkan smaller displacement. Ini contoh gambar dia lah. So ada 2 puncak bertemu puncak opposite direction, so dia dapat 2E. Kalau untuk destructive, satu crest, satu throws. Crest bertemu throws, you akan dapat 0 lah. So itu adalah destructive. Okay, the next one. Apa itu standing wave? Ada nama 2. Standing wave atau stationary wave. Semalam eksperimen sebenarnya you buat standing wave atau stationary wave. Okay, what is standing or stationary wave? Dia adalah sejenis wave yang profile wave does not move to medium. So it's a form when it's a travel in opposite direction. We have same frequency, speed, amplitude and superimpose. Okay, apa maksud dia? Maksudnya standing wave ni, katakanlah wave ni bergerak. Semalam kan you buat eksperimen kan? Vibrate, dia bergetar, vibrate. Sebenarnya dia vibrate, actually apa yang berlaku ni box ticker timer tu, dia akan menghasilkan satu gelombang. So lepas tu dekat ujung you tu sebenarnya ada apa? Ada puli kan, you letak mass. Dia langgar tau dengan surface ni. So bila dia langgar, what happen? Dia akan menghasilkan
dia akan, bila dilanggar dia akan menghasilkan superimpose. Superimpose ini tak lawa sebab saya berakhir dekat situ. Dia jalan. Kita buat dulu. Mati kat situ lah. So dia akan menghasilkan another wave. So that's why kalau awak perasan masa awak buat eksperimen semalam, you nampak ada macam gelombang. So gelombang tu sebenarnya adalah superposition. Dan kenapa ini dipanggil standing wave? Because let's say yang langgar ni amplitude dia adalah 7. So yang patah balik ni akan dapat 7 balik. Sebab that's why dia kata tadi the wave profile does not move. Apa maksud wave profile? Macam contohnya saya tanya profile you. Okay, contohnya Q. Nama dia Q. Dia langgar dinding ke, dia langgar apa ke, nama dia tetap Q. Dia tak akan tukar nama low. Tak akan tukar nama Irfan Farhan, tak ada. So that's why dia cakap wave profile does not move. So if your amplitude is 7, your frequency is 10, your amplitude, your frequency, your speed tak akan berubah. That's why dia kata always same. Sebab dia langgar tu, dia patah balik pun dengan keadaan yang sama. Okay, so semalam ini yang awak nampak ni sebenarnya. So yang ini adalah ticker timer tu, yang ini adalah pulley tu. So N. Apa itu ni? Ni. Okay, N tu adalah node. Apa itu node? When the displacement is 0. So kalau you tengok, ini adalah dia dekat Y is 0. Ni paksi Y, dia duduk dekat equilibrium. Okay, kalau antinode adalah when the displacement is maximum ataupun tengah berlakunya proses konstruktif. Okay, macam mana nak hafal? Senang je, ingat je perkataan no. Maksudnya apa? No maksudnya no displacement. So apa maksud no displacement? Y dia 0 lah. So dia berlaku dekat equilibrium. Nampak ni? 0. Yang ni 0. Dia berlaku dekat tempat yang tak vibrate lah. You akan berlaku nodes. Okay, so ingat tak tadi standing wave boleh ke berlaku seorang-seorang? Tak boleh. Standing wave mesti ada satu wave jalan. And then this is Y1. Okay, and then mesti ada Y patah balik. So this is Y2. So dia mesti ada dua Y. Okay, so that's why bila ada dua wave, kita akan ada Y1 and Y2. So what is the difference? Ingat tadi saya cakap wave profile does not move. Maksudnya kalau Q langgar dinding, dia dapat balik Q. Cuma Q tu akan patah balik. So one is positive, another one is negative. All are same. A sama, omega sama, K sama. Jangan ubah nilai. Nilai dia semua sama. The only that is different is the direction only. So dari gabungan tu, you kena gabungkan dia, tambahkan dia. So you tambah. Okay, ingat tak? Ini adalah trigono. Ini adalah sin dengan sin. Dia bukan main tambah je. So yang ini jangan susah hati, tak perlu hafal. Bila sin plus sin, dia akan dapat cos sin. So dia akan dapat equation ni. Equation ni given. Okay. Tak perlu hafal, given. Cuma yang problem dia, saya susah hatinya you tak tahu nak pakai bila. Okay, setakat ni sebenarnya ada 3 je formula Y yang you belajar. Okay, yang pertama adalah Y sama dengan A sin omega T. Okay, bila masa nak guna formula ni, ini adalah ACE HM. Kalau dia adalah case pendulum, dia adalah case spring, kita akan pakai ini. Okay, yang kedua adalah bila ada formula yang ini. Ada A sin omega T plus minus KX. Okay, apa beza formula ni dengan ini? Okay, yang ini berlaku bila ada dua. Iaitu ada wave dan ada particle. Kalau HHM, we are talking about particle only. So selalunya soalan ni ada dua pergerakan lah. Ada wave, ada particle. Okay.
Yang seterusnya adalah Y sama dengan 2A cos KX sin omega T. Bila masa nak guna formula ni? Formula ni you pakai bila dia bercakap perkataan stationary atau standing wave. Bila baca soalan dia kata a stationary wave, a standing wave atau two waves travel in opposite direction, make a stationary wave atau make a new wave. So you kena guna formula ni. So kena faham kalau we are talking about HHM, dia bukan cerita pasal wave. Dia cerita pasal particle bergerak kiri kanan, atas bawah. Cuma dia bentuk cycle, dia bentuk circular motion. Dan kita bila dia circular motion, kita boleh jadikan dia dalam bentuk graph. Okey, kalau dia adalah graph yang soalan macam ni, dia ada dua. Mesti pasal wave atau pasal particle. Okey, soalan ni selalunya dia suruh lukis graph lah yang kena buat table tadi tu. Kalau soalan ni, dia kena guna yang differentiate tu. Bukan differentiate, you kena guna yang dia suruh cari V, dia suruh cari A. Macam tu lah soalan dia. Okay, kalau stationary wave, dia mesti dua wave lah. So, you akan pakai. Formula dia static ni je formula dia. Dia tak akan ubah formula lain. Okay, cuba kita tengok formula dia. Okay, apa beza standing wave dengan progressive wave? Okay, macam case yang Y sama dengan A sin omega T, itu adalah progressive wave. Kalau standing wave, dia mesti ada 2A. Dia mesti ada 2A. Cos KX sin omega T. Kalau standing wave, dia adalah hanya satu wave. Dia bergerak straight. Dia bergerak tak ada langgar siapa-siapa. Tapi kalau standing wave, dia mesti ada dua yang meet each other. So that's why dia kata dekat sini dia berlaku bila adalah superposition of two wave that moving in opposite direction. Kalau progressive wave tak ada, dia hanyalah disturbance of elastic medium. Dia berjalan je terus straight. Dia tak pada patah balik. Okay. Wave profile dia move. Maksudnya dia bergerak. Dia berubah. Dia ikut medium apa awak pakai. Kalau contohnya daripada water pergi ke air, itu nanti chapter apa, sem 2 lah. You different medium. So that's why kita cakap wave profile dia move. Tapi kalau this one wave profile does not move. All particle vibrate. Yang ini particle only at two adjacent nodes sahaja yang akan vibrate. Neighboring particle have different phase. Tapi semua adalah same phase sebab amplitude dia semua sama. Dia transmit energy, yang ini does not transmit energy. All Y particle vibrate, particle kat node does not vibrate. Perlu ke hafal ni? Tak payah. Dia hanya keluar kat mana nanti? UPS. So tak perlu hafal. Kalau dulu orang kena hafal lah, sekarang tak perlu hafal. Okay, kita tengok soalan dia. Okay, soalan dia selalu dia macam ni. Dia akan bagi you dua formula. Dan dia akan cerita pun ada dua wave. Akan buat ni, dia tanya write down the expression of new wave. So dia suruh cari new wave punya expression. Okay, so saya nak tanya awak, apa formula ni? Ni formula apa ni? Nak pakai formula apa? Ada ayam. Ibu ada ayam. Kena pakai standing wave lah. Okay, kita pakai standing wave. So, Y sama dengan apa dia? Y sama dengan 2A cos KX sin omega T. Okay, so dari sini nanti tulis general Y sama dengan A sin omega T plus KX. So your A adalah 5. So dia akan jadi 10 lah. Sebab 2 divided times with 5 you get 10. Cos follow je. KU adalah 2 pi. So 2 pi X. Sin omega U adalah pi. So pi T. So dah selesai. Tapi tak boleh dapat markah full lagi. Kena tulis where
In physics, unit is very important. So Y and X in cm, T in second. Kena ada unit. Potong. Potong. Apa? Minta apa? Hello? Cuti. Mama. Cuti. Ya, okey. Anak sakit ni. Risha ni betul-betul. Okey. Okey. Dia dapat balik kan? Okey. Boleh So ini jawapan dia. Okay, number B. Determine the wavelength and frequency. Senang je. So, wavelength adalah duduk dekat K, 2 pi over lambda. So, KU adalah 2 pi. 2 pi mati. So, lambda U 1 cm. Okay, next one they ask you about frequency. Frequency duduk kat omega 2 pi F. Berapa omega U? Omega U adalah pi. So, pi potong. So frekuensi sama dengan 1/2. So 0.5 Hz. Macam itulah soalan PSPM 23 markah nanti. Bagi saya tak susah sebenarnya, boleh dapat full mark 23 ni. Dia lagi senang daripada chapter 2 sebab apa? Tapi kenapa takut? Sebab ada perkataan sin cos ni, dia takut. Jangan takut, sin cos ni tak ada apa-apa pun. Okey, boleh tak? Boleh. Boleh. Ni apa ni? Oh, ni dia suruh pecahkan pula. Macam-macam soalan. Ni dia bagi standing wave. Dia suruh you pecahkan pula kepada two progressive wave. So, buat je Y1 sama dengan 0.3 bahagi 2 berapa? 0.15. Sin omega. Omega U berapa? 60 pi T tolak 0.5 pi X. Ikut je yang tu. Ni. So ini equation pertama. Equation kedua 0.15 sin. Sebab awak memang start dengan sin kalau dia tak ada bagi apa-apa, just buat dengan sin. So 60 pi T tolak 0.5 pi X. Tapi ini plus. Lepas tu jangan lupa fizik kena ada unit. Tulis unit. Where Y1, Y2 and X. And X. Ganti dulu. X in meter. T in second. Boleh? Boleh, madam. Okay. So saya habis dulu dekat sini. So esok kita boleh masuk application of standing wave. Banyak pula lah. Okay. Application dengan tinggal banyak lagi ke? Oh, application dengan ni lah Doppler effect. Rasanya esok boleh habis lah ni kot. So maksudnya esok hari apa? Esok hari Rabu. Rabu boleh habis ni. Okay lah kot kalau boleh habis. Jap. Esok kelas pukul 2 kan? Madam. Ya, madam. Ya, lepas tu saya suruh ganti hari ni lah kan? Petang pukul 3. So masa petang nanti sambung lah yang ni pula. Sambung ni boleh habiskan lah. Okay, nanti Petang sambung pun lah. online ke, madam? Online. Petang nanti pun online. Okay. Bye. Thank you, madam. Thank you, madam. Bye. Thank you, madam. Good. madam. Okay. Thank you, Bye. madam. Bye.